Yes. KPM Tolong! Tolong! Ada semua besar kat pokok! Tolong! Tolong! Ha, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Selamat datang ke Sukses SPM 2022 bersama dengan saya, murid yang paling kreatif iaitu Akmal Nazri. Murid-murid, ha, saya pasti apabila anda telah melihat latar belakang saya ini, nampak mempunyai satu, saya boleh panggilkan arca yang cukup cantik ini dan juga ha, ada pameran-pameran ataupun koleksi-koleksi gambar-gambar yang cukup cantik. Ha, Ah, saya pasti inilah dia yang kita akan belajar kali ini dalam mata pelajaran pendidikan seni visual. Tetapi siapakah guru yang akan mengajar anda semua nak tahu? Jom kita tengok profil guru kali ini. Baik, tanpa membuang masa, ayo saya memperkenalkan anda guru yang akan mengajar kita semua dalam mata pelajaran peringkat seni visual. Ini dia, Cikgu Soraya Hani. Cikgu, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Kemal, sehat? Sihat, Cikgu. Wah, cincin, Cikgu. <laughs> Bergemerlapan. <laughs> Baik, Cikgu. Kita bukan nak cakap mengenai cincin, Cikgu. Tetapi kita nak belajar bagi mata pelajaran pendidikan seni visual. Ha, tapi sebelum itu juga izinkan saya untuk memperkenalkan juru bahasa syarat kita kali ini, kita bersama dengan cikgu Aida. Apa khabar cikgu Aida? Sihat cikgu Aida? Terbaik cikgu Aida. Cikgu Hani. Yes, ah. Ha. Katanya kita juga bakal bersama dengan empat orang anak-anak murid cikgu betul? Betul. Yeah. Siapakah mereka? Silakan. Okey. Uh, hari ini kita bersama-sama dengan empat orang anak murid saya sendiri mm -hmm. daripada tingkatan 5 SMK Seremban 2. Ah, okay, mungkin cik boleh perkenalkan nama mereka? Okey, uh, empat orang murid saya mm -hmm. uh, sebelah kanan uh, adalah Liana. Kemudian uh, yang bernecktie biru itu ketua tingkatan 5 Alif iaitu Rafi. Kemudian uh, Muaz dan akhir sekali adalah Hana. Ah. Ha, ini semua tingkatan lima betul cikgu? Betul. Ya, ya dan saya pasti mereka dah tak sabar lah untuk belajar bagi mata pelajaran seni visual. Dan saya pasti murid-murid juga yang menonton sukses SPM 2002 kali ini. Jadi ayo kita mulakan kelas kita bersama dengan cikgu Hani. Silakan cikgu. Okay, terima kasih, Akmal. Sama -sama. Okay, hari ini, uh, dengan sukses SPM 2022, mm -hmm. saya akan buat sedikit perkongsian ilmu berkenaan dengan seni halus dalam kertas 1 dan juga kertas 2 SPM mm -hmm. KSSM. Jika sebelum ini, kita KBSM. Okey, bermula tahun 2021 mm -hmm. kita uh, menggunakan KSSM. Okey, uh, untuk tajuk hari ini, uh, mm -hmm. cikgu tekankan uh, berkenaan dengan uh, aliran seni catan mm -hmm. dan juga seni arca kedua-dua tajuk ini adalah di bawah tajuk seni halus. Seni halus. Kalau ikutkan, ada empat komponen dalam seni halus mm -hmm. iaitu seni catan, seni lukisan, okey, mm -hmm. seni arca dan juga seni cetakan. Ah mm -hmm. okey, tapi tumpuan kita hanya dua tajuk inilah. Ya. Yeah. Ya, yeah? okey. Saya teruskan kemal dengan format instrumen. Silakan. KSM, okay. Uh, jika ada murid yang masih belum uh, kenal pasti, mm -hmm. okay, kita uh, ada sedikit perubahan dari segi wajaran. Okey, kemudian kita seperti biasa uh, terdapat 3 uh, tiga kertas iaitu hmm. kertas satu, dua dan tiga. Okay. Dan tumpuan kita pada hari ini uh, lebih kepada kertas satu dan kertas dua lah. Hmm. Okey, uh, seperti semua sedia maklum, okey, kod subjek kita adalah dua enam satu satu. Kalau kertas satu uh, slash satu lah. Okey, uh, ia merupakan uh, ujian bertulis uh, dan mengandungi 40 soalan objektif. Okey, okay. apabila uh, kita ada 40 soalan objektif ni, kita ada konstruk iaitu okay. uh, mengetahui, memahami, mengaplikasi dan juga menganalisis. Uh, masa diberikan adalah satu jam sahaja dan um, seperti biasa, uh, aras uh, ada yang rendah, mm -hmm. sederhana dan juga tinggi. Okey. Uh, Okey. Uh, Wajaran yang diberikan hanyalah 20% sahaja untuk kertas satu uh -huh. dan kertas dua adalah kertas yang mengandungi wajaran yang paling tinggi iaitu 50% di mana murid-murid akan berdepan dengan satu ujian iaitu ujian melukis. Okey. Ha, ataupun kita panggil menggambar, uh -huh. okay, melukis mewarna. Ia secara amali dan soalannya adalah enam soalan. Uh -huh. Um calon hanya memilih satu sahaja. okay, satu soalan sahaja uh -huh. uh, untuk dibuat semasa uh, peperiksaan itu nanti. Okay, uh, bahagian konstruk adalah memahami, uh -huh. mengetahui, mengaplikasi, menganalisis, menilai dan juga mencipta. Masa yang diberikan adalah 3 jam. jam. Okey, 3 jam. Okey, okay. okay, kita teruskan uh, untuk tips dan teknik kertas 1. Okey, okay, uh, walaupun wajarannya 20% tapi itulah yang menentukan murid-murid kita untuk mendapatkan grade yang terbaik dalam a uh, pentaksiran itu nanti. Mm -hmm. ah, okey. Okey, tips pertama adalah uh, baca arahan. Mm -hmm. Okey, seperti biasa kita baca arahan uh, 40 soalan tu, arahan tu berbeza-beza. Okay. Bila kita uh, baca arahan, kita nak pastikan supaya murid-murid uh, kita. Aa, akan tumpukan kepada soalan-soalan yang murid-murid kita faham dan telah pelajari. Okay. Aa, kemudian aa, kita hendaklah membaca soalan satu persatu uh -huh. di mana kita gariskan kata kunci dan kita fahami kehendak soalan. Kadang-kadang murid kita keliru bila uh -huh. mana aa, kata kunci tidak digariskan dan aa, mungkin ada beberapa soalan yang aa, tricky aa, uh... yang yang membuatkan murid keliru dan uh, murid nak cepat jawab dan uh, menjawab dengan salah. Yeah. Okey uh, tu yang kita panggil uh, kecuaian. Mm -hmm. uh, kita tak nak berlaku yang macam tu. Okey seterusnya kita jawab uh, soalan yang mudah dahulu. Yep. Okey dan kita tinggalkan soalan-soalan yang kita tidak mampu jawab uh, ataupun soalan yang lebih sukar. Mm -hmm. Okey sebab so, apa kita tak nak buang masa. Kalau macam murid saya sendiri, kita ada 60 minit. Kita uh -huh. ada 40 soalan. Satu soalan tu kita peruntukkan satu minit sahaja. Okay? Uh, dan selebihnya, okay, kita ada 40 minit, kita dah habiskan untuk uh -huh. soalan satu sampai soalan 40. 20 minit yang terakhir adalah uh, untuk kita semak semula soalan-soalan yang kita tinggalkan. Soalan-soalan yang sukar. Okay? Dan kita semak semula dan kita jawab secara uh, teliti uh, yeah. itu yang penting. Okey? Uh, bila kita dah semak semula dan kita pastikan uh, dalam kita punya kertas jawapan tu uh, akan uh, dihitamkan uh, kesemuanya. Uh, okay. jangan ada yang tertinggal lah ya. Yeah. Akmal malai. Ha. Okey, kita teruskan lagi dengan aras soalan. Okey, kita ada aras rendah, sederhana dan juga aras tinggi. Okey, kalau aras rendah selalunya memang uh, umum, uh, kemudian Uh, aras uh, sederhana pula uh, lebih kepada kemahiran berfikir aras tinggi uh -huh. dan uh, aras tinggi selalunya berkaitan dengan uh, sejarah okay. sejarah sejarah seni. Okey, ini merupakan tajuk-tajuk uh, penting uh, dalam kertas satu iaitu uh, bahasa seni visual, komunikasi visual, kraft tangan, seni halus dan juga reka bentuk. Okey, uh -huh. uh, yang penekanan saya di sini saya lebih suka uh, kalau murid kita uh, tekankan ke arah bahasa seni visual uh, dan juga seni halus. Okay, okay, sebabnya bahasa seni visual walaupun tak ada dalam uh, buku teks tingkatan 4 dan 5 tapi murid dah kuasai daripada uh, menengah rendah lagi. Mm ha -hmm. uh, dan ma uh, manakala seni halus Okay, kalau uh, menengah rendah kita mempelajari berkenaan dengan teknik uh, tapi uh, untuk aras tingkatan 4 dan tingkatan 5 ni kita lebih kepada aliran itu sendiri, aliran seni itu sendiri. Mm -hmm. Okay, okay, seterusnya saya akan terangkan uh, berkenaan dengan uh, kertas dua pula. Tips dan teknik untuk kertas dua. Ha, kita beralih ker kepada kertas dua. Okay? Kertas dua, uh, jangan uh, pandang enteng, okay? jangan uh, pandang remeh sebab ide itu adalah wajaran yang paling tinggi. Okay. Tidak seperti KBSM. Uh, 50% tertumpu pada kertas dua sahaja. Okey, apa yang kita perlu tahu, kertas dua sebenarnya kelebihannya adalah kita akan dapat soalan tu lebih awal Akmal. Okey, oh. ha, selalunya seminggu. Seminggu lebih awal daripada tarikh yang kita uh, duduki peperiksaan. Okey, okay. untuk apa kertas itu diberikan lebih awal? Uh, itu untuk kita menganalisislah. Yang kita sebutkan tadi konstrukt hmm. dalam KSSM tu, kita menganalisis, kita membuat rekaan dan juga kita membuat kajian, Okey, Sebab apa? Sebab satu Malaysia kita dapat soalan yang sama, okay? okay. Berkemungkinan besar enam soalan tu kita sama dengan kawan-kawan kita yang lain, calon-calon yang lain. Hmm. Oleh sebab itu kita mesti ada satu uh, rekaan atau ciptaan kita sendiri yang berbeza dengan hasil karya calon-calon yang lain, Okey, ah. okey. Langkah yang perlu diambil ya. Okey, apabila kita dapat kertas uh, soalan, bagi kertas dua okey, uh, nombor satu uh, pilihlah soalan yang kamu mampu jawab dan bukan soalan yang kamu suka. Okey, uh, berbeza kalau kita suka soalan itu dengan kita mampu buat soalan itu. Okey, okay, yeah. kadang-kadang kekuatan kita ni berbeza-beza. Mm -hmm. Antara enam soalan tu ada pecahan-pecahannya. Yeah. okay? kadang-kadang kekuatan kita adalah bila mana kita membuat uh, landscape uh, yang paling baik. Mm -hmm. uh, tetapi murid kita memilih alam benda. Uh, tu yang kita tak nak tu, okey. Seterusnya kita cari gambar-gambar yang berkaitan, uh, contohnya di uh, internet ataupun di uh, majalah. Uh -huh. Kemudian kita tiru semula gambar itu dan kita olah semula dari segi saiz, reka letak dan juga gubahan yang menarik, uh -huh. okey. Itu kelebihan aa, kertas dua. Dan kita ada enam soalan yang saya sebutkan tadi. Dan pecahannya adalah ber, aa, berkaitan dengan imajinasi, mm -hmm. fantasi, figura manusia, figura mm -hmm. haiwan, landscape aa, dan juga alam benda. Aa, mm -hmm. Itu pecahannya. So kita sebagai calon, kita kena bijak memilih antara enam ini di mana kekuatan kita dan di mana yang kita mampu buat. Okay? Mm, yang aa. mana paling mudah cikgu? Uh, kalau saya sendiri rata-rata uh, lebih pengalaman lebih 10 tahun ni uh, kebanyakan murid uh, lebih kepada landscape lah landscape kan uh, right? okey okay. ini adalah contoh hasil karya kertas 2 daripada murid saya sebelum ini oh. dan mendapat uh, markah yang ya A+ ya ni uh, alhamdulillah uh, alhamdulillah antara ha. yang dapat A+ walaupun uh, subjek lain mungkin tidak berapa memberangsangkan mm -hmm. tapi uh, dengan kemahiran yang ada. Uh, mereka ada yeah. untuk subjek aplikasi uh, seni visual uh, mereka boleh dapat perlesenan yang baik yes keputusan yang baik. Ah ini ah, contoh ada lagi contohnya cikgu. Okey, oh. uh, ini uh, contoh yang seterusnya. Uh, ini saya uh, nak cuba bandingkan antara uh, media kering dan juga media basah. Ah. Uh, yang bahagian atas ni media kering pensel. Okey. Okey, uh, manakala di bawah ni kita menggunakan uh. media basah. Okey. Ah uh, kalau murid-murid uh, dapat lihat uh -huh. okey uh, dalam gambar yang saya berikan ni uh, untuk media kering kita menggunakan satu uh, kemahiran yang tinggi uh, untuk mendapatkan ton uh -huh. Okey tun yang baik uh, manakala kalau media basah ni okey dengan uh, calitan berus, uh -huh. kita mampu menghasilkan ton dengan lebih cepat. Ah okay. tapi kita terpulanglah kepada kekuatan murid itu sendiri calon itu sendiri yeah. kemahiran mana yang lebih baik. Yeah. Uh, okay. Okay, uh, baik terima sure. kasih cikgu memang cantiklah uh, orang kata apa hasil lukisan tersebut kan cikgu kan katanya dilukis oleh Akmal Nazri katanya. Katanya. Ya yeah, terima kasih cikgu. <laughs> Okeylah okay. <laughs> kita dah peniraihat dulu kepada anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Dede TV KPM. Dede TV KPM. Saya tahu anda semua terkesima kan, dengan hasil karya seni saya. It's okay. <laughs> Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Hani kita. Baik, Cikgu, kali ini katanya kita nak pergi ke sesi ulang kaji seni catan dan seni arca. Betul ke? Ya, betul. Alright, silakan Cikgu. Okay, terima kasih Akmal. Okay, saya teruskan. Okay. Okey, untuk sesi ulang kaji seni catan dan juga seni arca ini, uh, tumpuan saya lebih kepada aliran seni itu sendiri. Ah mm -hmm. uh, kerana tingkat 4, tingkat 5 arasnya lebih tinggi. Ah uh, kalau kita lihat dekat studio kita hari ini, uh, di atas meja uh, Akmal tu adalah beberapa hasil karya seni arca dan uh, manakala yang lain ini adalah hasil karya uh, seni catan. Okey? Mm -hmm. Sebab tu Uh, penekanan saya hari ini seni arca dan seni catan uh, kerana dia dalam kategori um, komponen seni halus mm -hmm. uh, di mana uh, untuk kertas satu uh, selalunya okay, um, tajuk ini uh, akan diberi tumpuan. Okay. Okay. Lagi satu, Akmal, uh, untuk seni catan, uh -huh. uh, dia uh, berlaku pada kertas satu, dua dan tiga. Uh, itu kepentingan yang besar pada pendapat saya. Uh -huh. Kalau uh, seni arca pula, uh -huh. uh, selain kertas satu, berkemungkinan besar uh, dia akan keluar untuk tajuk bagi kertas tiga. Uh, iaitu oh, siap, kerja siap. khusus atau folio ah macam tahun ni kita ada sulaman kita ada a uh, kotak ya. ah, kalau mungkin kita tak tahu tahun-tahun uh, mendatang hmm. ah, mungkin akan seni arca pula a ah, okey ah, so, tidak ha ah, okay, saya teruskan Okay, okay. Ah, harap murid-murid semua ah, bagi tumpuan hmm. Okay, ah, ini adalah sesi ulang kaji dan saya telah rangkumkan ah, Uh, secara uh, rikas berkenaan dengan seni catan. Okey, uh, yang pertama adalah aliran Fauvism iaitu pada tahun 1900 hingga 1910. Uh, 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 aliran Fauvism ini berlaku lebih kurang 10 tahun je. Akmal, okey. Okay. Dan uh, ia mirip uh, gaya Impressionism, uh, menolak idea peniruan alam, Mhm. Uh -huh. luahan emosi secara bebas dan spontan penggunaan warna penggenap dan terang, uh, gambaran karya secara emotif dan imajinatif. Uh -huh. Contoh pelukis ialah Henry Matisse, uh, Andre de Andre Derain dan juga Maurice de Velme. Okey, uh -huh. kalau lihat uh, dekat depan ni, uh, ni uh, adalah antara uh, hasil karya aliran Fauvism. Yang mana satu tu cikgu? Ah yang sawah padi saya ni. Oh itu dia. Ah ah yang oh. sawah padi ni. Ah uh, kalau kita lihat aliran fauvism. Fauvism ya. Yeah. Eh? Kita ah. boleh lihat kalau kita pergi ke galeri ataupun kita ke, pergi ke pameran seni okey a okay, uh, murid-murid kita uh, boleh lihat okey uh, hasil karya itu dengan cara uh, warna dulu. Ha uh, okey warna a um, penggenap kalau kita lihat dekat sini warna penggenap tu uh, jelas sekali kuning dan ungu kuning dan uh, ungu okey okey kemudian kita teruskan dengan aliran expressionism hmm. okey uh, dia bermula tahun 1905 hingga 1925 okey bermula di Jerman berusaha mewujudkan pengalaman secara emosional penggunaan warna yang terang dramatik hmm. dalam menyampaikan message kemudian um, image subjek uh, kadang-kadang tidak jelas dan bersifat organik. Okay. Uh, dan contoh pelukis dia adalah um, Paul Klee. Okay. Saya teruskan. Mm -hmm. Okay, aliran Cubism uh, pada tahun 1907 hingga 1922. Uh, istilah kubism merujuk kepada gaya abstrak geometrik tidak terikat dengan tradisi catan menggunakan tetapi menggunakan bentuk dan satah Okay, penggunaan warna yang terang dan mempunyai uh, perspektif contoh pelukis adalah Pablo Picasso. Uh, seterusnya aliran surrealism hmm. menggambarkan hal benda uh, situasi seperti mimpi terbahagi kepada dua iaitu abstrak dan juga figuratif hmm. tidak menitik beratkan uh, penggunaan warna lebih fokus kepada imajinasi. contoh pelukis adalah Salvador Dali. Okay. Uh, expressionism Abstract uh, berkembang di Amerika Syarikat dengan berus uh, yang keras dan sapuan yang kasar ciri utama adalah percikan, titisan, lelehan dan cat secara spontan uh, hal benda berbentuk abstrak contoh pelukis hmm. adalah Jackson Pollock seterusnya seni pop uh, muncul di England dan Amerika Syarikat menukai, menggunakan imej bergambar dan teknik hard edge juga fotografi menggunakan warna prima, kontras dan terang gabungan foto dan juga warna serta simbol untuk menyampaikan mesej fokus pada image-image biasa budaya popular dan contoh pelukis adalah Andy Wahol dan akhir sekali adalah seni op ataupun seni optikal muncul dan berkembang di Amerika Syarikat mm -hmm. melibatkan ilusi optik teliti dalam pemilihan garisan warna dan bentuk agar memberi kesan maksimum contoh pelikis adalah Brigade Relay okay. kita teruskan ini antara Uh, aliran seni catan iaitu hmm. naturalism, realism, impressionism, expressionism. Okey, setiap satu ni kita ada satu kaedah, teknik yang mudah untuk murid mengingat. Contohnya naturalism. Okey, hmm. kalau naturalism uh, yang mudahnya kita ingat adalah alam semula jadi. Betul. Kemudian realism uh, yang mudahnya adalah uh, lukisan yang mengikut uh, apa yang kita lihat. Okay. Hmm. impressionism uh, berkaitan uh, dengan Uh, ...cahaya daripada atmos uh, atmos uh, atmosfera, atmosfera ataupun cahaya matahari ataupun bulan. Kemudian expressionism berkaitan dengan emosi. Surrealism, okay, kata kunci dia adalah alam bawah sedar. Cubism, uh, bersatah, geometrik. Kemudian expressionism abstract, uh, dia berbentuk abstract. Kemudian pop art uh, seperti yang kita sebut tadi... Uh, adalah berkaitan dengan imej dan budaya yang popular. Hmm. Okey. Okey. Kita beralih pula kepada seni arca. Okey. Okay. Seni arca bermula sebelum zaman Renaissance. Okey. Kebanyakan arca dihasilkan bertemakan a uh, Tokoh manusia. Kalau dulu uh, kita punya arca adalah uh, berdasarkan tokoh-tokoh manusia. Hmm. Uh, namun seiring dengan peningkatan tamadun, uh, sekarang ni uh, arca lebih moden dan lebih dinamik. Aa, dan hasil karya ini aa, dilihat melalui kepelbagaian aliran dan juga gaya aa, yang digelar oleh sejarawan seni sebagai pluralism artistik okey seterusnya aa, ini definisi arca arca merupakan satu hasil karya dalam bentuk tiga dimensi okey untuk dinikmati secara nilai estetikanya Kemudian arca itu uh, berasal daripada perkataan Yunani iaitu skapia yang S -S bermaksud mengukir, menebuk, memotong, melarik dan sebagainya. Okey. Okey. Okey, ini adalah uh, aliran seni arca. Okey, uh, abad ke-14 hingga ke-15 uh, ia dikenali sebagai era Renaissance dan gaya realistik. Uh, konsep penghasilannya uh, berpada ciri keagamaan dan keagamaan dan figura manusia. Uh -huh. kemudian a um, ia ber, uh, dihasilkan uh, berbentuk potret potret dan juga arca figura bersaiz besar. Okey, ah uh, okey. Selalunya kalau bersaiz besar ni dia nak timbulkan uh, apa? Uh, emosi dan juga ciri-ciri fizikal arca itu sendirilah. Okey. Kemudian uh, abad ke-16 hingga ke-17, okey. Uh, dipengaruhi oleh gaya mannerism yang berasal daripada Itali merujuk kepada bentuk badan juga gaya arca tersebut kemudian uh, abad ke-17 uh, muncul pula aliran barok okey uh, di Eropah uh, ia uh, memaparkan uh, yang bersifat keagamaan dan juga naturalistik kemudian uh, pencahayaan yang terang dan gelap pada arca okey Seterusnya pada abad ke-18 dan 19 okey uh, dikenali sebagai era rokoko dan neoclassicism okey era uh, rokoko uh, dikenali atau dihasilkan secara halus halus dan realistik kemudian menonjolkan aspek uh, kebaikan dan juga kepewiraan kemudian pada abad ke-19 perkembangan aliran naturalism dan juga gaya arca realistik mem mengutamakan bentuk arca secara figura dan juga sifat fizikal subjek Okay, dan seni arca abad ke-20 hingga kini Okay, kita boleh lihat kalau abad ke-20 hingga kini itu adalah era modernism Okay, era moden Okay. Kemudian arca aliran expressionism diinspirasikan daripada seni primitif Yang mengutamakan penzahiran emosi Kemudian aliran cubism menampakkan arca uh, sepihan dengan sudut yang runcing uh, Arca aliran, aliran futurism menggambarkan pergerakan dan juga dynamism Kemudian aliran dadaism menekankan sifat individualistik Dan juga menolak uh, sebab serta logik dalam berkarya Seterusnya aliran konstruktivism, okay, mm -hmm. uh, idea baru yang bertentangan dengan tumpuan juga komposisi arca tradisional. Seterusnya seni pop uh, diinspirasikan daripada objek harian, makanan juga media popular. Uh, era pasca modernisme menolak konsep utama seni moden uh, dan contoh pengarca uh, kita ada dekat situ adalah Pablo Picasso. Ah, oh, itu semua kenal tu cikgu. Ya. Yeah. Pablo Picasso. Yes, Pablo ha. Picasso. Pablo Picasso bukan saja pengarca, mm -hmm. uh, beliau juga adalah a uh, Uh, menghasilkan hasil karya catan juga. Iya. Yeah. Ah. Cikgu, saya daripada tadi melihat ada satu karya di sebelah cikgu itu. Uh -huh. Itu apa dia cikgu? Adakah uh, dipanggil realisme nya kah? Uh, Nurrealisme realismnya kah? kah? Uh -huh. Zem-zem-zem Okey, okay. kalau catan yang di sebelah saya. Mungkin cikgu uh, cerita secara ringkas. Oke, okay. uh -huh. ini adalah uh, aliran impressionism. Impressionism. Uh, diinspirasikan daripada hasil karya pengkarya daripada luar negara iaitu Vincent Van Gogh. Oh uh, Vincent van Gogh. Ya, yeah, betul. Itulah dia murid-murid. Uh -huh. Saya pasti mereka cukup kenal Vincent van Gogh yeah, ini. Betul. Inilah dia salah satu karyanya cikgu eh. Uh -huh. uh, apa inspirasi In... daripada uh, Vincent van Gogh? Uh -huh. uh, aliran Impressionism. Ya, yeah, uh -huh. itu dia. Baik, terima kasih cikgu. Kita nak berhenti okay. rehat sekali lagi kepada murid-murid semua. Jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam Sukses SPM 2022. Adik TV KPM Didik TV KPM Baik murid-murid, kita masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya Akmal Nazri. Cikgu, inilah masanya untuk kita menguji murid-murid di dalam talian, betul? Betul. Ya, yang ini sekarang ini kita akan pergi ke soalan contoh kertas satu. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Sama-sama. Okay, saya teruskan. Okey, uh, jika tadi kita dah buat uh, sesi ulang kaji, sekarang kita akan uji minda murid-murid mm -hmm. uh, apa yang kita telah pelajari. Okey. Okey. Saya mulakan uh, soalan contoh kertas 1. Mm -hmm. uh, kita bermula dengan tajuk tingkatan empat dan tingkatan lima lah. Okey, ya. uh, ini adalah kurikulum uh, standard sekolah menengah uh -huh. bagi subjek penegasan visual. Uh -huh. Kita ada tajuk 1 hingga tajuk 9. Okey. Ah, selalunya uh, dekat kertas 1 kita memang ada arahan kepada calon yang kita mengingatkan semula bahawanya kita ada 40 soalan. Okey. Ah, uh, okey. Okey, saya teruskan. Okey, untuk soalan contoh satu uh -huh. okey, jika anda ingin melihat gambaran landscape sebenar pada zaman dahulu, catatan aliran manakah yang sepatutnya menjadi rujukan anda? Adakah uh -huh. A naturalism B romantism, C impressionism ataupun D neoclassicism. Ha senang ni cikgu. Ha, soalan ni soalan mudah ha, pembuka, sebenarnya. Pembuka orang kata pembuka selera appetizer. Ha. Okey <laughs> ini kategori seni apa ni Akmal? Seni mana? Kalau soalan satu Ha, kan saya ada dua kan, seni catan oh, dan seni arca. Oh, seni catan arca. dan juga seni aliran. Eh, bukan. Eh, seni catan dan juga seni, seni arca. arca. Okay. Ini seni catanlah, cikgu. Ya, betul. Okey, siapa yang boleh jawab? <laughs> Okey. Ha, siapa boleh jawab? Okey. Boleh angkat tangan. Okey, silakan. Okay, Hafi. Ha Okey. Okey, teruskan, Hafi. Oh, Jawapannya ialah A, Nationalism. Okey, naturalism. Kenapa? Eh. Okey, ha. apa kata kunci bagi soalan ini? Kata kunci dia ialah Sangat dia melihat gambaran landscape ya, betul. sebenar. Ha, uh -huh, betul. Okey, untuk soalan sebegini, uh -huh. seperti mana saya tekankan tadi, tips ya. dan teknik, kita mesti cari kata kunci dahulu, iaitu gambaran landscape. Okey, dan gambaran landscape Uh, dia ada uh, kaitan dengan uh, naturalism Betul. Uh, sebab kalau kita uh, fasih berbahasa inggris uh, uh -huh. nature tu kita dah tahu kata akal tu kita dah tahu uh -huh. okey naturalism uh, kalau romantizm, akmal uh -huh. uh, tak mungkin uh, gambaran landscape sebab uh, romantizm berkaitan dengan uh, kalau kalau kita tanya murid kita uh -huh. uh, dia akan cakap Berkaitan dengan percintaan. Sebab dia ada romantis di Sebab situ. Sebab dia ada romantis. Ha -ha. Tapi um, kalau dalam aliran seni, mm -hmm. okey, kita kena tahu romantism, uh, tragedi pun adalah dalam Salah kategori satu. Ha -ha. Uh, aliran romantism. Ha -ha. Okey, kalau hasil karya itu berkaitan dengan satu tragedi, mm -hmm. uh, itu pun adalah dalam kategori, kategori romantism. Uh, tak semestinya percintaan kasih sayang saja. Ia yeah. okay? dalam percintaan itu sebenarnya. Yeah. Kan? Sebab tu bila soalan macam ni, uh, okey, mm -hmm. cikgu Uh, sentiasa akan uh, mengajar uh, murid cikgu uh -huh. untuk mempelbagaikan soalan okey contoh kalau soalan tu tiba-tiba dia tanya berkaitan dengan tragedi jawapan dia bukan naturalism lagi jawapan dia adalah romantisme romantisme ya yeah. uh. Kalau impressionism uh, ia berkaitan dengan pencahayaan pencahayaan macam yang gambar sebelah tu cikgu betul? Ah, ya, yeah. pencahayaan ah. mana pencahayaan semula jadi. Ah yeah. matahari ataupun bulan. Mm -hmm. Kemudian neoklasism selalunya berkaitan dengan patriotik. Patriotik negara. Ne ah okey. Neoclassicism. Ya. Yeah. Okay. Okay. Alright. Kita pergi ke soalan contoh dua. Mm -hmm. okay, apakah aliran yang didokong oleh pelukis-pelukis di bawah? Okey, uh, Salvador Dali, Andre Masson, uh -huh. Westangui dan juga Paul De Vos. Okey, adakah A seni pop, uh -huh. B surrealism, B Cubism atau D expressionism? Uh, siapa boleh jawab? Ya, yeah. silakan. Untuk soalan dua. Ha. Siapa boleh angkat tangan? Boleh siapa... angkat tangan dahulu, siapa yang ingin menjawab? Adakah Liana? Okey Liana, boleh jawab, teruskan. Uh, jawapan dia B surrealism. Okey, B surrealism. Yeah. Uh, sebab Salvador Dali dikenali uh, sebagai artis surrealism yang terkenal. Ya, yeah, mm -hmm. betul. Uh, betul Akmal. Yeah, okay. Terima kasih uh, Lianah. Ya, terima kasih Lianah. Eh, ha kenapa ada suara cikgu kat sana juga tu? Okey, silakan. <laughs> okay, okay. Uh, kalau kita lihat untuk soalan mm -hmm. contoh dua ni kadang-kadang okay, kita tak kenal uh, uh, kesemua pengkarya. Ya, yeah, pelukis, pelukis. Ya, yeah, kita yeah. tak tak kenal semua pengkarya. Kita mungkin ada salah satu pengkarya yang kita boleh ingat mm -hmm. dan juga kita aim. Okey? Yeah. Dan itu yang kita uh, akan ingat dan kita relatekan dengan jawapan kita. Mm -hmm. Contohnya seni pop kalau kita lihat ah Andy Warhol. Okey. Kalau uh, aliran Cubism pula, mm -hmm. uh, Pablo Picasso. Ah Pablo Picasso. Uh, expressionism uh, mungkin Jackson Pollock. Ah uh, macam tu. Uh, kita tak tak boleh nak ingat nak ingat kesemuanya, mm -hmm. tapi mungkin salah satu tu uh, berkaitan atau bersangkut uh, dengan soalan yang diberikan. Okey. Okay. So kita teruskan dengan soalan contoh tiga mm -hmm. Okey, di manakah pusat gerakan aliran expressionism abstract? Okey, A. Ooh. Paris B. London C. Rome Ataupun D. New York ha, Siapa boleh jawab ni? Ya yeah. Silakan Alright Okey, teruskan Muaz Sila Muaz boleh berikan jawapan lagi sekali Muaz uh, Jawapan dia adalah Jawapan tiga adalah D. New York Kerana oh. New York dikenali Sebenarnya uh, ...dikenali dengan kota yang meminati seni abstrak. Itu okay. dia, kota New York. Ah. Ya, betul. Okay. Terima kasih, Muaz. Kita teruskan pula dengan soalan contoh empat. Okay. Manakah antara maklumat berikut adalah ciri utama aliran ekspresionisme abstrak? Adakah hmm. A, menggunakan rupa geometrik... B, penggunaan warna penggenap yang ketara. C, penggunaan warna prima, kontras dan juga terang. terang. Dan D, penggunaan lelehan, percikan dan juga titisan cat secara spontan. Ha, okay. Untuk soalan empat ni, siapa boleh jawab? Okey, silakan. Okey, silakan Hana, teruskan. Uh, jawab, jawapan dia D, cikgu. Uh, penggunaan lelehan percikan dan titisan cat secara spontan okey hmm. kata kunci dia apa hana a uh, percik... penggunaan lelehan percikan dan titisan cat bukan kata kunci untuk soalan ini apa hmm. hana uh, oh, a apa uh, aha, uh, apa benda uh, soalan express eks expressionism abstract Ya betul. Okey. Uh, kalau kita lihat uh, mm -hmm. kata kunci dia adalah ciri utama expressionism abstract dan kita sedia maklum penggunaan lilian percikan titisan secara spontan. Mm -hmm. Okey, kalau rupa geometri apa dia? Okey, aliran? Aliran apa? Aliran surrealism cikgu. Surrealism. Geometri bukan surrealism. Ha. Kalau geometri apa? Kubism, Ya yeah, betul Liana Okey Cubism Okey Kita teruskan uh. dengan soalan contoh lima Okey okay. Apakah ciri-ciri utama karya Arca Barat pada abad ke-18 dan ke-19 Okey tadi empat soalan tu kita dah lepas untuk soalan seni catan Sekarang uh -huh. kita teruskan dengan soalan seni Arca Okey okay. Siapa boleh jawab soalan contoh lima Silakan Okey okay. Muaz sila Muaz Soalan lima jawapan dia D je ke Kepadatan figura dan gaya realistik Okey, kepadatan figurah dan juga gaya realistik. Ha, kalau abad ke-18 dan 19 ni abad yang awal-awal, hmm. ya, untuk seni arca. Okey, baiklah kita teruskan dengan soalan contoh 6. Okay. Bagaimanakah pengarca aliran Barok menampakkan unsur kontras dalam karya mereka? A. bahan-bahan yang digunakan. B, bentuk karya yang dihasilkan. C, ketebalan dan kenipisan garisan atau D kesan pencahayaan terang dan gelap. Ah okey. Siapa boleh jawab? Itu soalan ni. Okey, Liana teruskan Liana. Ah uh, jawapan dia D. Uh, kesan pencahayaan terang dan gelap kerana uh, hmm. aliran Barok menggunakan kertas uh, kontras cahaya gelap ke terang yang dominan aha okey uh. terima kasih liana tepat jawapan ha, ni ya. dengan penerangannya yes dengan penerangan sekali ha itu yang sebaiknya. kalau kita uh, study memang kita akan dapat uh, jawapan yang sebegitulah hmm. okey hmm. kita teruskan dengan soalan contoh tujuh. manakah antara berikut menjadi ciri utama arca-arca aliran neoklasizm pada abad ke-18. Mm -hmm. Adakah A kebaikan kebaikan dan kepewiraan, B mm -hmm. paparan bentuk badan dan lagak gaya arca, C figura bersaiz besar dengan penekanan kepada gaya realistik ataupun D unsur kontras yang dramatik ...menerusi kesan pencahayaan terang dan gelap? Ha, siapa boleh jawab? Ha, ha. saya tahu jawapan dia. Soalan okey, Hafi. <laughs> silakan. <laughs> Oke, okay, silakan Hafi. Soalan bagi soalan, um, jawapan bagi soalan tujuh ialah A. Perwiraan dan jawapan dia A, apa kebaikan dia? dan keperwiraan. Ya, kerana betul. ya, teruskan. Kerana hmm. archa neutralism memberi penekanan pada elemen yang menonjolkan aspek kebaikan dan keper keperwiraan. Okey, yeah. terima kasih Afi. Yeah. Okey. Dan kita teruskan uh, dengan soalan contoh 8. Mm -hmm. Okey, apakah simbolik kepada arca zaman prasejarah yang bertajuk Venus of Willendorf? Okey, adakah A semangat pemburuan, semangat B semangat kesuburan, C semangat keagamaan ataupun D semangat kepahlawanan? Okey, siapa boleh jawab ni? Soalan contoh 8. Liana? Okey okay, okay, terima saya Hana. Ha. Hana teruskan Hana. Okey. Okay. Saya jawab eh cikgu. Jawapan okay. dia ialah semangat kesuburan B. Okay. Kerana uh -huh. kepercayaan para ahli arkeologi uh -huh. Venus of Willendorf uh, merupakan dewi kesuburan. Okey. Oh, lah, cikgu saya betul. pasti murid-murid kalau yang faham kan dengan hmm. uh, sejarah ataupun abad mengenai seni arca dan juga seni catan ni yeah. mereka dapat menjawab dengan tepat. Tapi jawapannya betul kan cikgu? Betul. Hai, terbaiklah. Tanya Tanya semua. Ha okey. Okay. Okay. beri tepukan kepada diri anda masing-masing. Ha sambil mereka tepuk tu cikgu, kita nak berhenti rehat sekali lagi. Murid-murid jangan apa mana dah. sini kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022. Cikgu Hani, Kadang-kadang kan apabila saya tengok uh, satu hasil karya seni ni kadang-kadang hmm. saya nak faham kan macam mana nak baca menggunakan uh, bahasa seni visual tu Cik Hani. Ah ya betul. Hmm. Sebab so, apa bahasa seni visual ni kalau diikutkan murid kita akan belajar pada menengah rendah. Ya. Yeah kes, uh, menengah atas ataupun tingkatan 45 ni uh -huh. kita dah tak ada lagi bahasa seni visual tu. Tapi, murid dah menguasai. Ah. Macam mana kita nak tengok bahasa seni visual? Uh, kita kena tahu bahawasanya bahasa seni visual ini adalah berkait rapat dengan unsur seni dan juga prinsip rekaan. Uh, kita okay. ada enam unsur seni dan juga tujuh prinsip rekaan. Uh -huh. Dan murid-murid, bila uh, melihat sesuatu hasil karya, uh -huh. cara mereka menghayati uh, sesuatu hasil karya itu adalah dengan cara Sesi APSS seni menggunakan bahasa seni visual dan pemikiran seni visual itu sendiri. Itu nak tahu Aa. tu. Jom cikgu. Okey, saya okay. teruskan. Okey. Okey. Untuk huh. uh, gambar pertama ni, uh, kalau aku mahu tengok, hmm. uh, adakah ini seni ciatan atau seni arca, Akmal? Ini merupakan seni arca, cikgu. Aa, kenapa seni arca? kerana kalau seni catan tu kebanyakan di atas canvas, cikgu Aha. tapi yang ini saya bercakap seperti seorang pelukis berkarya <laughs> berkarya ha. kan yeah. yang ini merupakan seni arca cikgu saya so, dapat lihat kan arca ini yeah. dia seolah-olah seperti ada sesuatu bentuk yang ingin disampaikan melalui yeah. hasil karya seni itu Aha. oh lain macam saya cikgu <laughs> okey kalau kita nak bandingkan uh, seni uh, arca Berbentuk tiga dimensi. Tiga dimensi. Manakala seni catan itu sendiri berbentuk dua, dua dimensi. dimensi. Okey. Okay. Untuk hasil karya yang ini, okey. Uh -huh. Saya nak salah seorang murid uh, yang boleh bagi uh, aplikasi seni uh -huh. menggunakan bahasa seni visual dan juga uh, pemikiran seni visual itu sendiri. Uh, siapa boleh? Okey. Okey Hana, izinkan Silakan saya untuk terangkan pasal hasil karya seni ini cikgu. Okay. Saya izinkan awak untuk menerangkan. Teruskan. <laughs> hasil karya yang cikgu paparkan ini ialah QB6 yang dihasilkan oleh Ronald David Smith pada tahun 1963. Bahan yang digunakan untuk menghasilkan arca ini ialah koluli iaitu besi. Arca ini mempunyai, mempunyai beberapa unsur seni dan prinsip rekaan. Okay. Unsur seni ialah reka bentuk garisan, garisan tebal dan garisan bersilang. Mm -hmm. Manakala prinsip rekaan kepelbagaian um, cikgu, manakala prinsip rekaan kepelbagaian ke, kepelbagaian kepe... kerana uh -huh. terdapat banyak unsur seni seperti garisan. Ya. Yeah. Garisan rupa dan bentuk. Okay. Garisan, rupa dan bentuk. Berbagai yang dari segi garisan, rupa dan juga bentuk. Ya. Okey, okey betul lah. Uh, itu yang kita nampak uh, secara jelas uh -huh. ataupun uh, yang uh, kelihatan dekat uh, kita punya hasil karya arca ini. Okey, kalau kita lihat uh, lagi satu ya, uh, cikgu tambah hana. Okey, uh, prinsip rekaan yang kita uh, boleh tekankan di sini adalah uh, imbangan. Ya, kalau kita lihat uh, imbangan a uh, di hasil karya arca ini hmm. sangatlah penting untuk apa tu? Kalau kita lihat. Okey, imbangan ini adalah untuk uh, kedudukan yang stabil arca hmm. itu sendiri. Okay. Uh, kita ada imbangan simetri, ada juga imbangan tidak simetri. Hmm. Kalau hasil karya yang sebegini, kadang-kadang kita nampak uh, seperti imbangan tidak simetri, Betul. tetapi dengan teknik Uh, yang betul, dia menjadi uh, seimbang dan juga kukuh. Uh, jadilah imbangan itu lebih simetri. Uh, hmm. Itu yang kita perlu dalam uh, penghasilan seni arca itu sendiri. Ya, kemal? Ya. ya. Okey. Uh, terima kasih, Hana. Saya terima teruskan kasih. dengan gambar kedua. Okey. Uh, ini seni apa? Yang ini? Uh, ha. Ini seni apa ni? Seni Arca cikgu. Okey, Seni Arca juga sebab dia... Tiga dimensi. Betul, tiga dimensi. Ha, untuk Seni Arca, untuk gambar kedua, siapa yang boleh jawab? Siapa yang boleh sampaikan? Ya, Saya cikgu. Ha, ah, Okey, okay, Muaz. Okey, teruskan Muaz. Gambar yang cikgu paparkan ini adalah basikal. Karya seni arca ini ialah basikal wheel yang dihasilkan oleh Henry Robert Marker Dukamp pada tahun 1913. Okay. Antara bahan yang digunakan untuk menghasilkan arca ini, tayar besi di atas bangku. Arca ini juga mempunyai beberapa unsur seni dan prinsip dekaan antara unsur seninya ialah bentuk konkrit yang mempunyai tiga dimensi hmm. yang boleh disentuh dan dilihat daripada pelbagai sudut. Okey. Seterusnya, prinsip rekaan yang terdapat imbangan yang mempunyai keadaan gubahan imbangan uh, gubahan yang sama sempadan, sama berat dan sama graviti. Okey. Oh. Hey. Terima kasih Muaz. Ha, okay, Kalau kita lihat tadi, mm -hmm. okey, uh, penerangan Muaz berkaitan dengan uh, bahasa seni visual, uh, unsur seni dan prinsip rekaan. Uh, contohnya satu-satulah macam yeah. tu. Tapi uh, untuk penambahan, uh, dekat sini cikgu boleh tekankan uh, ada uh, konsep uh, garisan. Okay, Garisan tu kita boleh nampak daripada uh, rim basikal itu sendiri. Okey, uh, nampak tak? Yang ni, okey garisan berpancar eh. Uh -huh. Kalau kita lihat, kemudian um, di uh, apa? Uh, outline uh, bulatan itu sendiri, rim itu, itu pun garisan, ciri-ciri garisan. Kemudian uh, untuk prinsip rekaan uh, berkaitan dengan imbangan, Ya betul dan juga aa, untuk penambahan kalau jenis arca mm -hmm. kalau kita ambil daripada bahan-bahan terbuang sepertinya rim basikal dan juga bangku yeah. okey itu adalah aa, seni ataupun jenis arca assemblage okey kalau bahan-bahan yang kita gunakan aa, kita semula ni aa, itu dalam kategori aa, arca jenis assemblage okey teknik assemblage Uh, sebab uh, nak hasilkan arca ni banyak pelbagai. Yeah. Uh, macam tadi tu menggunakan logam, uh -huh. uh, itu adalah arca binaan. Uh, ada arca luakan, ada arca uh, apa replika macam Depakmal tu, ha uh, itu pelbagai. Okey. Okay kita teruskan uh, untuk gambar yang seterusnya. Okey. Okay. Kalau tadi adalah seni arca. arca. Yang ini adalah seni catan. Okey, seni catan ah. Mm -hmm. Aku mula semakin pandai ya. <laughs> Okey, untuk uh, seni catan ini siapa yang boleh terangkan? Terangkan. Yep. Saya, cikgu. Okey, teruskan, okay, Ana. Okay, hasil karya seni catan yang cikgu paparkan ialah bertajuk Si Tudak yang dihasilkan oleh Julian Stanza pada tahun 1983. Beliau dikenali sebagai pengasas seni Op dan telah menghasilkan beberapa karya iaitu Low Filtering, The Confrontation in the Light and Harmony Green. Ciam catan ini mempunyai beberapa unsur seni dan prinsip rekaan. Antara unsur seni yang terdapat dalam catan ini ialah garisan kerana ia memainkan peranan penting untuk mewujudkan rupa bentuk, jalinan dan corak. Selain itu, rupa geometri yang jelas berbentuk segi empat sama uh -huh. dan penggunaan warna sejuk iaitu warna violet dan warna merah jambu. Selain itu, prinsip rekaannya pula ialah kontra yang memberikan hasil uh, kesan pergerakan dan memberi fokus uh, kepada seni catan tersebut. Itu sahaja. Okey, terima kasih Liana. ha penerangan yang saya rasa agak lengkap yeah, ya dan agak deep cikgu. Ya. Yeah. Uh, <laughs> kalau kita lihat kat sini Akmal eh, uh, kalau seni optikal ni jarang-jarang uh, uh, dikentengahkan uh, berbanding dengan aliran realisme, naturalism. Kenapa tu cikgu? Okey, sebab seni optikal adalah satu uh, seni yang agak sukar uh, kita buat. Uh, kerana apa ya kerana seni optikal dia bermain dengan uh, ilusi, ilusi optik ah, oh, permainan okay. mata kalau kita ah. lihat ada uh, satu uh, kajian daripada uh, profesor daripada Jepun di mana uh, hasil karya beliau uh, yang menggunakan aliran uh, uh, seni uh, op uh -huh. atau seni optik ini okay, dia boleh menilai uh, kadar stres kita Ha? Ah ya. Bila kita lihat uh, hasil karya profesor berkenaan, jika uh, kita nampak uh, gambar ataupun hasil karya itu bergerak, okay. uh, Kita ada um, kita mempunyai stres yang tinggi. Oh. Uh, manakala kalau kita lihat Image itu pegun okay. Okay. ataupun tidak bergerak, tidak, tidak bergerak, kita tidak stres pada waktu itu. Uh, saya pernah buat Ya, saya pernah buat. Jadi bergerak atau pegun juga? Uh, saya pernah masa bergerak Aha. dan saya pernah masa image tu tiba, -tiba jadi pegun. Okay, oh. tapi waktu yang berlainanlah. Okay. Uh, pada uh, pertama kali saya buat, ha. uh, bila image tu bergerak saya rasa macam semua orang akan nampak image tu bergerak sebab dia uh, menggunakan uh, ilusi optik. Ya. Yeah. Uh, tapi bila saya uh, lihat pada waktu yang berlainan Uh, saya lihat um, hasil karya tu memang betul-betul tidak bergerak dan pegun. Hmm. Uh, maksudnya siapa nak buat uh, hasil karya seni optik ni atau Aha. seni op ini, dia dia menggunakan satu IQ yang tinggi. Uh, IQ hmm. dan EQ tu main peranan sangat tinggi dalam penghasilan hasil karya. Sebab tu kalau kita lihat Kemal, hasil hmm. karya ni uh, bukan uh, satu yang uh, murah. Ya, aa, harga atau nilai semakin lama semakin mm -hmm. tinggi. Sebab penghasilan hasil karya itu, ya, dan yeah. juga maksud di sebalik penghasilan hasil karya itu yang membuatkan hasil karya itu bernilai lebih tinggi. Lebih tinggi. Aa, sebab tu aa, pentingnya subjek pendidikan seni visual ni. Bukan sahaja aa, kalau kita lihat aa, masyarakat kita. Mm -hmm. aa, rasakan uh, belajar subjek pendidikan seni visual untuk jadi pelukis saja tidak ah ha, tidak sama sekali ya mm -hmm. okey saya teruskan okay. dengan yep. uh, gambar yang seterusnya okey gambar keempat uh, siapa yang boleh terangkan okey okay. teruskan hafi okey hasil karya yang cikgu paparkan ini merupakan personal values Personal Values telah dihasilkan oleh René Magritte pada tahun 1952 ketika René Magritte berumur 54 tahun. Hasil karya ini telah dihasilkan menggunakan cat minyak. Hasil karya ini merupakan aliran surrealism iaitu aliran yang mengabarkan hal benda dan situasi seperti dalam mimpi atau alam bawah. Terdapat kontras warna di dalam karya iaitu warna panas dan sejuk. Bagi warna panas, uh, di dalam karya tersebut ialah warna oranye. Manakala bagi warna sejuk pula ialah warna biru dan ungu. Warna jingga ya? Eh? Uh -huh. Warna jingga. Ya, yeah. okey. Okay. Ada apa-apa lagi? itu saja. Itu saja. Okey. Terima kasih Afi. Okey. Uh, kalau kita lihat okey, uh, hasil karya surrealism ni, uh, alam bawah sedar, ini adalah uh, dia pada mimpi. Okey, kalau kita lihat memang ah uh, tidak logiklah. Ya. Yeah? tidak logik um, kerana uh, suasana dalam uh, bilik tidur itu terdapat satu gelas yang besar yeah. sikat yang bersaiz uh, gergasi uh, macam tu kan uh, dan penggunaan uh, warna juga uh, macam Hafiz sebut tadi penggunaan uh, warna kontra uh, hmm. itu uh, kontra adalah uh, prinsip rekaan uh, iaitu uh, warna panas dan juga warna sejuk kalau warna biru hmm. dan juga warna jingga biru adalah warna asas ya. manakala jingga adalah warna sekunder. Ah. Ah. So uh, daripada sini kita uh -huh. boleh dapat lihat uh, daripada hasil karya murid-murid boleh menghayati dengan cara membuat um, sesi apresiasi seni. Itu ah. dia. Baik, terima kasih banyak banyak Cikgu. Nampaknya untuk uh, kali ini Cikgu kan saya yeah. telah dapat ilmu yang cukup banyak ha, dan Syah. saya pasti murid-murid juga telah mendapatkan uh, ilmu daripada Cikgu Hani tentang bab kita iaitu seni catan dan seni arca. Baik, sebelum kita nak tinggalkan anda, hmm. ha, kan, mungkin Cikgu ada memberikan, ingin memberikan rumusan kepada murid mengenai bab ini, Cikgu. Silakan. Okey, uh, untuk... Uh, hari ini, perkongsian yeah. pada hari ini, uh, apa yang ingin cikgu tekankan uh, kepada murid-murid yang akan uh, ditaksir pada masa akan datang, semoga kejayaan milik kamu dan um, kita hendaklah uh, study atau menganalisa uh, setiap uh, tajuk uh, yang diberikan uh, dalam buku teks. Uh, daripada tajuk 1 hingga ke tajuk 9 itu sendiri hmm. uh, supaya uh, kita ada persediaan yang cukup untuk menghadapi pentaksiran yang akan datang. Amin. Hmm. Baik, terima kasih hmm. banyak yang saya ucapkan kepada Cikgu Hani dan tak lupa juga murid-murid uh, di dalam talian daripada Sekolah Menang Kebangsaan Seremban 2 Negeri Sembilan, betul Cikgu? Betul. Di Seremban dan juga jurubahasa isyarat kita Cikgu Aida. Baik, sampai di sini saja sukses SPM 2022. Saya doakan kejayaan anda semua. Kita jumpa lagi. אסרלמיקום, ביי ביי!